Projek pengerukan kapital alur pelayaran Pelabuhan Senari sepanjang 43 km dari Tanjung Pok, Muara Tebas sehingga Terminal Pelabuhan di Pending yang bermula sejak November 2017 kini berjalan lancar dan dijangka siap Ogos 2019. Menurut Timbalan Menteri Pengangkutan Datuk Kamaludin Jaafar, projek bernilai RM420 juta tersebut bertujuan menjadikan sungai dan laut sedalam 3 dan 5 meter di sepanjang kawasan pelabuhan kepada 9 meter dengan kelebaran 180 meter. Ini bagi membolehkan kapal-kapal besar memasuki pelabuhan-pelabuhan di Kuching tanpa kekangan berikutan paras air laut. Ini akan memberi kesan yang mana kapal-kapal tidak lagi terpaksa menunggu untuk masuk apabila the tide is high dan tak dapat masuk when the tide is low. Mereka siapnya projek ini, ianya seolah-olah operational, pelabuhan-pelabuhan ini operational 24 jam. There's no restriction, there's no waiting time. Beliau yakin projek ini akan dapat disiapkan sepenuhnya dalam tempoh yang ditetapkan dan apabila siap, ia akan memberi impak positif terhadap aktiviti pelabuhan di Kuching sekaligus membantu dalam pertumbuhan ekonomi di Sarawak. Datuk Kamaludin Jaafar berkata demikian selepas membuat lawatan ke atas projek tersebut anjuran Jabatan Laut Malaysia Wilayah Sarawak sebelum melawat ke Kompleks Jabatan Pengangkutan Jalan Sarawak di Jalan Kuching Serian. Lawatan ke lokasi tersebut merupakan pengisian program lawatan kerja 2 hari beliau ke Sarawak. Beliau dijangka membuat lawatan ke lapangan terbang antarabangsa Kuching hari ini bagi memantau projek Airport Approach Lights sebelum berangkat pulang ke Kuala Lumpur petang ini.